Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dihantar semula ke penjara Kajang hari ini selepas tahap kesihatan kembali baik. Perkara itu disahkan pakar perubatan rehabilitasi Hospital Rehabilitasi Ceras HRC setelah menjalani beberapa pemeriksaan. HRC dalam satu kenyataan berkata pakar perunding berkaitan juga telah memaklumkan situasi terkini kepada ahli keluarga dan pelan pemantauan kesihatan beliau. Ahli Parlimen Pekan itu juga telah diberikan tunjuk ajar oleh juru pulih perubatan fisioterapi dan boleh menjalankan latihan teknik senaman secara kendiri. Rabu lalu, Jabatan Penjara mengesahkan Najib sedang mendapatkan rawatan dan pemantauan lanjutan berkaitan masalah ulcer perut dan darah tinggi di HRC.